Assalamualaikum bang. Salam. Saya dengar ada bazar Ramadan kat sini. Tapi kat mana? Saya pun tak tahu kat mana. Macam mana? Perf ada pasar Ramadan? Perf ada bazar Ramadan ke? Kat ada bazar Ramadan ke? Kat sini ada bazar Ramadan ke? Kat Perf ni? Perf ada bazar Ramadan? Datang ke Bazar Ramadan. Laksa Sarawak, Laksa Sarawak, mari, mari, mari. Nasi kelapa. $29 Australia kerana Allah Ta'ala. Don't forget to come next week. Assalamualaikum. Bye.